Okey, terima kasih banyak-banyak Cikgu Utaya, guru besar dan juga pada guru-guru yang sudi hadir bersama-sama kita pada sesi ini dan juga pegawai-pegawai daripada JPN lah. Okey, saya nak mohon agar sekolah ni dia mengekalkan the uniqueness lah, being the only Tamil school in Perlis. Kan? So you kena ada satu identiti yang unik. You jangan tiru-tiru sangat yang lain. Boleh tiru, tapi you must adopt and adapt to the environment of being the only Tamil school in Perlis. So saya nak tengoklah benda tu. Maksudnya kalau saya bawa nanti ada orang melawat ke apa ke, okay, kita nampak that uniqueness. Meaning that you have to showcase something lah. Okay, saya sebenarnya adalah peminat seorang YouTuber, Sugu Pavitra, yang buat channel masak tu. Okay, let's forget about yang baru-baru berlaku lah, yang sebelum ini. Okay, dan dalam banyak artikel yang saya baca pun, dia orang kata Indian ni is always the strongest points yang you all ada adalah on your communication. Yeah. That's why banyak orang India dia berjaya menjadi lawyer yang berjaya. Kan? Dan saya nak juga benda ini juga dilihat sebagai salah satu perkara yang perlu dibangunkan di sini. Cari potensi ni dan bangunkan. Kan? Dan bangunkan. Dan communication ni, if we talk about IR 4.0, zaman IoT dan sebagainya, dia sangat important lah, sangat penting. Okey, dan harapan saya supaya yang pertama sekali, bila kita sebut tentang communication ni, the pedagogy of PAK 21 tu, please bear in mind lah, critical thinking, creativity, apa lagi? Communication, lagi satu? Critical thinking, creativity, communication, collaboration. Kan? Communication ni dia very related to collaboration. Kan? Jadi cuba apply kan lah PAK 21, meaning that bila you mengajar dalam kelas, try memberikan ruang dan peluang kepada pelajar untuk bercakap. Jangan kita banyak bercakap, budak tak bercakap pun. And then one of the things yang you kena ajar budak adalah skill bertanyakan soalan. Always pressure pelajar at the end of the lesson, dia orang mesti bertanya soalan. Saya tak nak senyap kan. So make it macam culture lah di sini dengan pendekatan PK 21. Okay, in terms of kita panggil facilities, saya rasa for SKM, sekolah kurang murid dengan 11 cikgu tu memang ada kurang lagi lah. Dengan 60 pelajar, facilities yang ada ni was quite good lah. Was quite good. Okay, apa yang saya boleh cadangkan, I've done this. Kita mungkinlah boleh cuba untuk buat satu konsep sekolah yang kita namakan moving school, in which every teacher you will get a classroom. Meaning that kalau boleh buat macam tu, cikgu tak ada bilik guru lagi lah, because everything will be in the classroom, because you own the classroom. The bilik guru you can change to teachers lounge, hanya untuk pergi relax-relax, minum-minum, sembang-sembang, buat PLC. Don't buy chair, buy bean bag. Kan? Kalau ada pun meja Jepun. Buat macam satu konsep cafe yang very relax, very cozy, yang you all boleh jadikan itu sebagai satu benchmark jugalah. Sekolah lain tak ada, you all ada. Because saya rasa kalau 11 cikgu memang boleh bagi satu ni. Okey, dan murid dia akan maybe bergerak lah, pergi ikut itu. Saya dah buat di sekolah yang saya first jadi pengetua, dan dia sangat berjaya lah. Satu, dari segi vandalism, dari segi budak minat nak belajar, dari segi budak tak mengantuk semua, all the positive attribute sangat banyak. And then I should congratulate you lah, because dah banyak sekolah hebat pun tadi pergi surah derma, dia tak sebut pun pasal kajian.
And saya kata setiap sekolah dia ada kelebihan dia. Kan? Mungkin sini tak ada lah kelebihan macam sekolah derma tu green screen lah apa benda. Tapi when you mention about kajian tindakan, kajian, usually kat sekolah kita buat kajian tindakan lah. Dan cikgu ni dia sangat takut dengan kajian tindakan. Kajian tindakan ni is not doing your PhD or master. Simple saja. Contohnya, kata kita buat moving school ni dan meningkatkan minat murid untuk belajar. That can be your kajian tindakan. Dan kajian tindakan, then you pergilah present di mana-mana kolokium pendidikan, simposium pendidikan, apa semua. Okay, you tak payah ambil cuti. If you want to go out because you want to present kajian tindakan, I'll give you permission. Tapi tak ada bagi duit hotel semua, tak ada lah. Kan? Okay, so pastikan, because not many yang saya duduk pergi-pergi, rasa saya belum pernah lagi lah Tamil school yang pergi present dalam any of the ni, tak ada. So create something, buat kajian tindakan and present it. Okay, saya harap itu dapat dilakukan lah. And then you ada cakap tentang electronic TV and everything. Okay, one of my suggestion is kalau you boleh dapat TV ke whatsoever ke, try to make one room yang kita namakan future classroom. Kan dia mungkin ada few TVs, ada apa. Model ni you boleh tengok ya dalam YouTube dan sebagainya, banyak. Okay, if you ada satu future classroom pun is another showcase for your school. Okay. Okay, so please lah, saya nak benda ni di showcase kan, okay, supaya when orang sebut Tamil school ni, boleh proud dengan you all punya achievement. Okay, dan juga tentang penglibatan ni, bila SKM ni, please be careful lah. Sometimes bila kita force juga nak ambil bahagian, sometimes bila kita kena trash, kita kalah teruk, instead of kita nak bagi exposure pada student, dia akan turn the other way around. Budak akan sangat demotivate, budak akan sangat rasa sedih. So it doesn't fit the purpose lah. So please tengoklah sama ada pertandingan tu kita mampu masuk ataupun kita tak mampu. Kalau kita memang betul-betul tak mampu, don't memperjudikan lah untuk kita masuk juga. Jadi please be focused lah, because SKM you got to be really careful lah and very selective lah nak masuk pertandingan-pertandingan apa. Dan juga saya minta kalau dapat, because you ada 60 orang budak saja, okay, try to do lots of internal punya competition, challenges or whatsoever, supaya budak-budak ni dia sentiasa boleh bertanding sesama dia juga. Bukan kalau nak bertanding di luar, itulah saya kata sometimes very risky juga untuk sekolah kurang murid. So overall saya ucapkan tahniah, and then macam you cakap tentang STEM, kejayaan semua memang kita boleh buat lah. Because STEM ni is not only the innovation, is about the presentation. Kan kadang-kadang presentation tu entah apa-apa, macam budak saya kan buat sabun lah, buat lilin lah, kita tengok benda tu, tapi because the way they present, the way they show the processes and everything, so dia boleh menang. So that kind of competition yang you all kena masuk, because kekuatan you is on the communication. Kan. So I think that's all lah. So saya ucapkan terima kasih, and apa yang you akan buat ni, kalau you boleh buat, is about redesign the curriculum. Please bear in mind, in our time now, we have to redesign our curriculum, because budak yang kita nak hantar ke masa depan itu, keperluannya sudah lain. Dia bukan lagi macam zaman kita. So we got to redesign. Dan kalau kita nak tunggu perubahan itu datang daripada atas, it could be a bit slow. So move forward. Jangan takut. Tapi please be careful lah. On the flexibility, there must be there must be justification why you buat something. Kalau benda tu agak bertentangan dengan peraturan dan sebagainya, but if you can justify, it should be okay. Tapi jangan bila orang datang tanya why you do this, you tak boleh nak bagi jawapan, then a bit dangerous lah for you. So be brave, tetapi berhati-hatilah pada saya. Alright, so itu sajalah daripada saya. So very good. Okay. Dan if you got any question ataupun nak bagi pandangan ke, I give you one chance lah. Cikgu-cikgu lah especially.
Any question nak tanya saya ke apa ke? Because nak rotate balik nak datang ni, I don't know bila lagi boleh datang, because I akan lepas ni pergi 104 school, lepas tu baru boleh repeat balik lah. Yes. Tanya lah cikgu. Guru besar ke? Ada. Tak ada. Okay, tak ada. So thank you very much. Hopefully kalau jumpa saya di mana-mana tegur lah.